这个。kayak begini ya. Na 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 na. Jiwa, oh kerana ia kan menampaknya, biar ku sendiri berhati hati, jangan lakukan sudah membenci. If you love somebody, would we be this wrong? I would cry the little dark around. Would this be my love? Even just one night, all the rest is in my heart. Yeah. Apa? My heart. My heart. Dah sendiri ya sendiri. Itu namanya shot sendiri. Lambang cinta yang lara terpisah kerana adat yang berbeza. Cintaku bersama daun-daun kerima. As we go on.
together as our life changes forever. Selamat jalan ke Perth. Enjoy yang sana. Jangan lupa kawan-kawan di Singapura. Kita selamat sampai ke Perth. Berhati-hatilah di sana. Ingatilah kami semua. Eh, nak orang ni dah jiwa. Nanti kita akan hantar ke airport. Ketiga. Tampun ni. Okay. We're gonna be friends for it. Eh, tak apa. Everything. Okay, all the best. Well, sleep well enough. I hope you enjoy when you use own English, man. Shut up, lah. Record ID. Record ID. Sleep well enough. A message for you. Once you go to Australia, don't forget me. Forget me? Bye, what's that? Bye, Winnie. Yeah. Kata-kata terakhir untuk malam ni. Malam ni lah kan. Malam ni. Kita sangat kenyang. Thank you for the food lah. Check out. Thank you for everything. Makan dia. Thank you. Terima kasih. Hey, we miss you. Sorry, I didn't tell you. Dah nangis lah. Eh, apa lah? Cakap apa-apa tak cakap? Okay lah. Ini last support. Okay.